Resa Malaman OPR yang diumum Bank Negara semalam menunjukkan prospek ekonomi Malaysia yang positif, didorong oleh pengukuhan permintaan domestik dan pertumbuhan ekspor yang kukuh. Demikian menurut MIDF Research. Katanya, BNM menjangka momentum pertumbuhan berada pada landasan kukuh. Ia berikutan fasa peralihan ke endemik dan pembukaan semula sempadan negara. Kadar pengangguran lebih rendah, juga lebih ramai memasuki kadar pasaran pekerjaan. Kegiatan penyelewengan minyak diesel bersubsidi bernilai lebih RM21,000 di Lukut, Port Dickson, tumpas. Pengarah KPDN HEP Kuala Lumpur, Arifin Samsudin berkata ia menerusi serbuan di sebuah stor haram di Taman Perindustrian Perdana 2 hari lepas. Sebanyak 10,200 liter minyak diesel disita, termasuk 2 lori tangki, sebuah lori bonded, 1 unit pam dan 3 unit hose minyak. Keseluruhan rampasan dianggap bernilai RM123,000. Siasatan awal mendapati sebuah lori bonded membuat pembelian diesel bersubsidi di stesen minyak sekitar Kuala Lumpur dengan kuantiti yang besar bagi setiap transaksi. Jabatan Kemajuan Islam Malaysia, JAKIM, menyalurkan peruntukan lebih RM1.58 juta kepada penduduk terjejas banjir di Baling. Ini dimaklumkan Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, Dato' Ahmad Mazuk Syari. Kata beliau, peruntukan dari tabung musaadah itu antaranya merangkumi bantuan secara sekali beri sebanyak RM1,000 kepada setiap isi rumah. Sumbangan segera RM70,000 juga diberi kepada Sekolah Menengah Agama Yayasan Al-Khairiyah. Pembinaan lapangan terbang antarabangsa Kuantan di Gebeng, Pahang dijadual bermula tahun depan dengan kos RM2 bilion. Operasinya dijangka pada tahun 2026. Menteri Besar Datuk Seri Wan Rosli Wan Ismail berkata pembinaan lapangan terbang itu melibatkan kawasan seluas 5,042 hektar. Misi membawa pulang pingat dalam acara judo pada Sukan Commonwealth Birmingham 2022 bukan satu tugas mudah. Namun ia tidak mustahil bagi kedua-dua atlet muda negara, Amir Daniel Abdul Majid dan Kamini Sri Segaran. Ini dinyatakan Ketua Kontinjen Negara ke Sukan Commonwealth, Datuk Syarul Zaman Yahya. Katanya mereka mampu melakar kejutan berdasarkan rekod cemerlang di Sukan C, Hanoi. Sekian berita yang disunting oleh Nur Syarida Syahabuddin dari Pusat Berita RTM. Assalamualaikum dan salam keluarga Malaysia.